Ha itu dia medley lagu-lagu raya terkini oleh various ya. ataupun arti artis ataupun artis-artis di bawah naungan Seksyen Komen. awal semasa. berapa bintang? Oh, perfect. <laughs> perfect star diberikan. Okey itulah dia antara ya. keceriaan dan kebahagiaan yang kami kongsikan bersama dengan anda dan juga teruskan menonton kami di TV1 banyak lagi muzik-muzik video yang menarik akan kami kongsikan bersama dengan anda nanti. Dan jangan lupa hantar ucapan hari raya. Ya? Kalau boleh jangan panjang lebih pada biasa lah kepada kami untuk kami siapkan pada hari raya nanti. Ya. Jadi bercakap berkenaan dengan hari raya ni kan selain ya. ada persiapan untuk kita pulang ke kampung dan sebagainya kita juga perlu secara bersedia dan juga ada juga pihak yang sedia bersedia sebenarnya untuk untuk memastikan agar uh, ada sebarang kecemasan uh, boleh ditangani dengan keadaan segera itu terutama di musim perayaan. Hmm. Jadi pihak yang kita bawakan hari ini adalah daripada Angkatan Pertahanan Awam uh, Malaysia. Kita nak perkenalkan seorang tamu di studio iaitu Kapten Muhammad Safi Akmal Bolah Lais Hasbullah, Ketua Canggung Angkatan, Sekretariat dan Perhubungan Awam, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia. Okay. Terima kasih Tuan, bersama dengan kami. Kita Terima difahamkan, uh, uh, prihatin, hmm. ya. APM okay. sudah pun dilancarkan di seluruh negara dan juga di setiap negeri juga sudah mula untuk melaksanakan mobilisasi operasi masing-masing. Cuma sebagai permulaan mungkin boleh dikongsikan <coughs> apakah antara persediaan yang dilakukan oleh PIPM dalam membantu dan juga memudahkan urusan kecemasan ataupun apa jua uh, urusan-urusan yang berkaitan dengan Hari Raya Adil Fitri sewaktu musim perayaan ini nanti tuan. Alright, terima kasih kerana menjemput. Ya, sama-sama. Uh, secara secara amnya kita dah lancarkan uh, ops prihatin tu. Yeah. Jadi ops prihatin ni akan bermula daripada start daripada 8 April hari ini mm. sehingga kepada 13 April lah. Mm. Okey. Uh, dalam penugasan antara penugasan ops prihatin tu kita still ah uh, run kita punya case-case macam biasa untuk 999 yeah. cumanya kita ada penambahan sedikit contoh daripada segi rondaan kita ada rondaan dalam radius 5 km anggota kita meronda dalam radius 5 km daripada kita punya pusat kawalan operasi daerah lah yang mana kita namakan sebagai pikot pikot, -pikot di daerah-daerah jadi -daerah. dan juga dalam dalam penugasan tu juga kita ada selitkan beberapa penambahan seperti uh, pembaikan-pembaikan kecil mana anggota kita melihat jika ada kita punya <coughs> warga kita yang mungkin pulang ke kampung ke apa semua ada kesusahan ataupun ada kerosakan kenderaan hmm. di mana-mana mana anggota kita yang boleh untuk membantu kita akan bantu pada waktu tersebutlah okey dan juga antara penambahannya disebabkan dia ada rondaan rondaan yang berkala tu jadi apa-apa yang kita lihat menghalang lalu lintas apa semua tu kita tugaskan anggota kita untuk uh, clear the debris daripada jalan macam tu. Okay. Banyak sebenarnya penugasan daripada PIP sendiri uh, terutama <coughs> dalam menghadapi sebarang kecemasan di musim perayaan ini kan. Uh, Rata-ratanya apakah bentuk kecemasan yang yang ialah yang uh, di, dikendalikan oleh PIP terutamanya musim perayaan ini. Untuk musim perayaan ni khususnya kita <coughs> kita fokus kepada kemalangan jalan raya yeah. dan juga kita punya khidmat kemanusiaan. Mm. Khidmat kemanusiaan kita ni ada uh, punya skop dia uh, meluaslah. Okeynya melibatkan penyelamatan haiwan dan juga mm. mungkin a uh, melibatkan haiwan berbisa masuk mm. ke rumah ke apa semua mm. dan mm. kita sedia maklumlah kita sekarang ni dalam uh, musim musim panas, musim mm. panas ya. Eh? Kalau kita lihat uh, kajian uh, kajian cuaca. Hmm. Kita mencecah sehingga ke tahap 2. Hmm. Tahap 2 kalau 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 kita tengoklah track record dalam beberapa hari ini dia punya suhu tu kita boleh mencecah daripada 35 ke 38 darjah Celsius. Hmm. Di mana bila cuaca panas ni haiwan-haiwan <coughs> daripada hutan daripada hmm. semak semak ni dia keluar yeah. untuk mencari tempat berteduh, mm -hmm. tempat teduh dan juga dia mencari sumber airlah. Mm. Dan biasanya tempat teduh ni di kawasan-kawasan rumah kita Ya, yalah. Mm. Yeah. Mm -hmm. di mungkin di kawasan-kawasan kampung. Kawasan kampung yang dalam proses nak uh, mengemas halaman dan sebagainya. Uh, Kadangkala uh, haiwan-haiwan berbisa ini akan keluar daripada habitat asalnya <coughs> mm. untuk mencari tempat perlindungan baru. Jadi kalau ada apa-apa laporan boleh terus hubungi um, nombor yang telah pun dikongsikan tadi dan juga talian kecemasannya. Uh, jadi uh, Um, berapa ramai uh, anggaran anggota yang ditugaskan untuk menghadapi sebarang bentuk aduan panggilan sepanjang operasi oh, ini. Okey, uh, kita dia kata pertahanan awam majoriti tak semula tapi majoriti kita punya anggota sukarelawan kita ni adalah uh, daripada kawasan setempat lokal. Hmm. So what we call local hero lah jadinya. Kita punya penugasan tu kita berjalan seperti biasa hmm. tanpa ada pengurangan. Okey. Dan juga uh, jika ada kecemasan-kecemasan yang lebih besar itu kita boleh kerahkan anggota kita kita minta bantuan untuk hadir dalam dalam masa yang kita mintalah. Hmm, Okey. Uh, adakah terdapat sebarang kolaborasi dengan pihak JBPm ke untuk memastikan agar operasi operatif ini lebih mudah untuk dilaksanakan? Okey. Uh, dia kita setiap agensi setiap agensi tindak balas ni mereka ada mereka punya Work scope tertentu tugas-tugas mm, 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 dia mm, tersendirilah mm, mm, jadi yeah. kita di APM pun begitu kita ada kita punya penugasan mm, uh, tersendiri cumanya mm, mm, apabila melibatkan penugasan yang inter-agency, melibatkan agensi-agensi lain untungnya kita dekat Malaysia ni kita ada talian 999 mm, yang menghubungkan antara agensi-agensi tindak balas tersebut yeah. uh, berbanding antara negara-negara lain di mana kalau kita tengok track record kita dululah Malaysia sebelum ada 999 tu kita ada 991 mm, 994 jadi yeah, benda tu yeah, confusing yeah. So bila sekarang ni kita ada 999 cukup satu talian mm -hmm. dan sebenarnya 999 <coughs> ni dia sangat efektif dan sangat cepat. Mm -hmm. Sebab bila kita call mm. kepada call center 999, call center tu boleh terus track track mm. panggilan tu daripada mana, lat longnya tu di mana. Mm -hmm. Jadi uh, respon daripada pihak agensi nak sampai kepada uh, pemanggil. Mm -hmm. Kita boleh-boleh anggarkan terus maksudnya berbanding kalau kita call direct ke apa contoh kita call direct kepada balai hmm. Hmm. ataupun kita call kepada balai bomba ataupun kepada uh, a awam yang berhampiran hmm. Hmm. kita call kita nak kena maklum alamat di mana hmm. apa semua hmm. jadi benda itu hmm. take time walaupun pada kad, ada setengah setengah orang tu dia beranggapan lebih mudah begitu hmm. tapi sebenarnya pada sayalah hmm. berdasarkan pengalaman hmm. dan juga kita tengok track record sebelum ni hmm ah uh, 999 99 tu lebih cepat dan yeah. memudahkan lebih mudah untuk menghubungi central number mm -hmm. betul. ataupun nombor-nombor mm -hmm. yang uh, menjadi uh, pusat kepada uh, apa jua bentuk kecemasan yang dilaporkan a uh, bersandarkan kepada kes-kes yang terdahulu ataupun mm -hmm. sewaktu musim perayaan yang terdahulu apakah antara kes yang paling banyak mm. dan paling kerap dilaporkan dan juga ditangani oleh PIPM? okey uh, berdasarkan kita punya kes-kes yang terdahulu yeah. dalam Uh, ketika musim perayaan ini hmm. uh, lebih banyak kita lihat signifikannya peningkatan dalam kes uh, kes uh, menangani ular hmm. ataupun haiwan berbisa. Hmm. Dekat ular dan haiwan berbisa lah. Hmm. Dia akan akan ada peningkatan di situ sebab salah satunya mungkin mungkin disebabkan bila kita keluar daripada rumah, kita mengkosongkan rumah. Jadi haiwan-haiwan tersebut datang untuk berteduh dan mencari makanan. Biasanya ular ni makanan dia adalah tikus. Jadi tikus ni banyaknya di rumah. Ah di situlah. Faham. Apa bentuk teknologi atau peralatan yang digunakan oleh PIPM untuk mengesan kehadiran haiwan haiwan berbisa ini dan juga bantu operasi penyelamatan ni? Okey, dia kalau untuk haiwan hmm. ular especially ya terutamanya ular lah kita tak ada kita cakap specific very special tools ke apa semua untuk track hmm. apa semua tapi hmm. alat yang kita gunakan kita pastikan tak mencederakan haiwan tersebut sebab oh. kita punya kita punya tugasan adalah untuk mengambil dan mengalihkan faham kita bukan nak mencederakan dan apa semua dan biasanya ular yang kita ambil kita akan simpan di pusat kawalan operasi daerah dahulu sebelum kita serahkan kepada perhilitan. apa SOP ya. yang perlu dilalui untuk, untuk operasi penyelamatan itu operasi-operasi uh, SOP-nya biasanya hmm, hmm bila kita kita dapat panggilanlah hmm. panggilan untuk menangkap ular ataupun haiwan yeah. berbisa ni hmm. Uh, peralatan yang kita gunakan seperti pencangkuk dan penjerut tu mm. walaupun penjerut ia tidak boleh sehingga uh, mencederakan dan melukakan haiwan. Yeah. Uh, biasanya kita akan guna lah untuk mm. mengalihkan, kita masukkan ke dalam bekas yang kita sediakan dan juga uh, kemudian kita akan pindahkanlah, pindahkan, lah, pindahkan mm. bawa balik kepada pusat kawalan operasi daerah sebelum kita serah semula kepada pihak yeah. Isu tentang haiwan berbisa ni atau lebih tepat lagi ular ini uh, seringkali juga dilaporkan uh, dan kebanyakan Kebanyakannya juga mungkin di kawasan-kawasan yang uh, di luar bandar ya, ataupun di kawasan kampung yang mungkin dekat dengan habitat asal uh, ular ataupun haiwan berbisa tersebut. Uh, saya pernah uh, menonton uh, perkongsian video, informasi berkenaan kalau menghadapi situasi seperti itu, pastikan kita tidak... Um, menghadapi ataupun handle situasi itu by our own. Hmm. Pastikan juga kita memerhatikan pergerakan binatang itu Betul. untuk memudahkan urusan pihak berkuasa apabila sampai ke tempat. Jadi apakah mungkin nasihat yang boleh diberikan uh, kepada masyarakat awam apabila ada situasi-situasi seperti itu yang hadir di rumah masing-masing untuk memastikan semua ahli keluarga berada dalam keadaan selamat dan tidak um, provoke atau berlaku hmm. uh, provocation kepada binatang-binatang berpisah. Okey, nasihat saya antaranya adalah hmm. kita kita sedia maklumlah lagi-lagi untuk musim perayaan ini ramai nak kemas kemas rumah alih-alihkan barang biasa ular ni duduk tempat yang teduh sejuk yes. tempat hmm. duduk jadi antaranya adalah bila kita nampak ada kehadiran ataupun kita rasa kita pasti dengan ada kehadiran ular dan haiwan berbisa tersebut hmm. first sekali kita pastikan kita berada dalam jarak selamat hmm. pertama sekali kita kita okay. dan family kita berada dalam jarak yang selamat dan kita telefonlah telefon pihak berkuasa pihak yang uh, agensi penyelamat untuk hadir sama ada mana uh, APM ataupun bomba mm hmm uh, dan kita lihat di uh, pergerakan haiwan tersebut mm -hmm. kita lihat kita nampak tapi bukan dalam distance yang dekat lah, maksud maintain maintain jarak selamat tersebut yeah. supaya bila datang uh, agensi penyelamat ni dianya mm -hmm. tidak menyebabkan uh, apa haiwan tu masih berada di tempat tu dan tidak mm -hmm. lari lah Jangan hmm, cuba tangkap hmm. sendiri pula. Oh, Saya pernah cakap bukan uh, berkenaan hmm. dengan ini kan saya ada ni kejadian sebelum puasa lah hmm. pergi makan sarapan. Kebetulan ada nampak pegawai APM lalu. Tanya kenapa ada ular rupanya belakang kita orang tu. Lepas huh? tu uh, pegawai APM dia datang, ular tu dah tak ada dekat situ. Oh, dah tak ada. Uh, jadi ini akan menyukarkan jugalah pihak APM. Betul, kan? ikan tidak ada kori, tak ada. Ah, uh, Alhamdulillah tak ada. Sakat <laughs> ni saya tidur okey semua <laughs> tak ada okay. apa. Okay. Uh -huh. Kerana seperti ini kan. Jadi uh, terima kasih kepada pihak APM kerana saya rasa yeah. bersedia Pesanan kepada masyarakat untuk uh, sepanjang musim perayaan yeah. ini dan juga apa yang boleh dilakukan sepanjang musim perayaan dan juga berhati-hati suatu musim perayaan ini. Moh mm -hmm. so, uh, Kliptian. Antara pesanan dan uh, saya punya mm. pesananlah pesanan mm -hmm. uh, untuk dalam perjalanan balik mm. ke kampung uh, berhati-hati mm -hmm. sebab bila bila dalam keadaan cuaca yang panas, perjalanan jauh, benda tu melesukan dan meletihkan mm. badan dan boleh menyebabkan antaranya mm. daripada slot awal tadi microsleep, ah microsleep boleh menyebabkan microsleep. Benda tu bahayalah. Mm. Dia akan melibatkan kemalangan mm. sama ada kecil ataupun besarlah kemalangan tu. Dan juga apabila kita keluarkan rumah tu, kita make sure kita pastikan rumah kita dalam keadaan yang a uh, selamat dan juga bila kita pulang, kita pulang balik ke rumah tu, kita tengok dulu di mana lokasi-lokasi yang biasa ada haiwan ni contohnya dalam kasut ke apa mm -hmm. semua kan make sure kita tengok dulu benda tu. benda-benda mm -hmm. ha, macam itulah kita mm -hmm. kena kena faham. Terima kasih. Okay. Tuan kerana bersama dengan kami. Yeah. Apa pun boleh hubungi talian 999 mm -hmm. untuk mendapatkan bantuan kecemasan dan juga insyaAllah pihak IPM akan sentiasa melaksanakan dan juga menyantuni bagi mereka yang sudah pun melaporkan kejadian di kawasan masing-masing. Oh prihatin sudah pun bermula di pihak IPM Angkatan Pertahanan Awam Malaysia dan insyaAllah akan terus bersama-sama untuk meraihkan Hari Raya Adi Fitri secara bersama. Terima kasih, Tuan. Ya. Terima kasih. Okey, baik. Seterusnya kami nak bawa anda ke cerita Pagi Kedah. Uh, kali ini juga untuk bercakap berkenaan bagi untuk meningkatkan aspek keselamatan di rumah dan juga aktiviti jenayah semasa musim perayaan Hari Raya Adi Fitri. Silakan rakan ya. di sana.